Sabar. I'm tired of all this. Dia kena marah. Malas lah apa? Cepat Ina. Hai. Baiklah. Hai. Hai. Kita orang daripada mana? DKA. Kita nak pergi pada Convex. Lepas tu, Pak Ika nak cari nasi kerabu. Tapi tu tau. Tak tahu lah ada ke tak. Ada lah. Ada. Anyway, kita nak pergi clear voucher dekat kedai Anis. Yeay, Anis. Anis, thank you Anis belanja. Thank you Anis, thank you belanja. Cuba ikut dia cantik kan? Ambil gambar. Isyara indah sangat ni. Sabar, aku tengah lapar ni. Tengah kurang. Ika tak makan lagi ke? Ika tengok belakang. No. Sabar, aku malas. Kim tengok belakang. Berapa akan spend hari ni? RM5. RM5. Yes. Baik kau berapa spend hari ni? Rasa lah 30. 30. Kim berapa spend hari ni? 10. 10. hari ni aku nak spend 15. Yeay. Baju trip pun dah RM10. Dia banyaknya bunga. Convex. Ui, 100 memanglah. Bunga betul ke? Bunga tipu. Wah. Nak grab lah. Nak grab. Lagi satu. Saya kan nak grab. Sabar. I'm tired of all this. Saya kan marah. Member emo lah pada si kamu. Member kamu marah. Ya Allah, Tuhanku. Ada banyak kuda-kuda. Minyak orang dekat hidung. Ni macam rati. Macam mata. Baju macam ni weh. Jacket. RM3 je eh? Ya! Yeah. Takde lah. Bingung lah. Ada ke? Kedai RM3. Kedai runcit dulu-dulu tu. Tak ada. Tak ni, pernah. Jom. Aina? Hei! Okay. Kita ada juga. Aina? Ketumbang. Tumbang. RM1. Itulah. Jangan ni beli satu untuk rumah. Hmm. Tak pernah nampak pun. Kan? Sedap. Tengok lah lana. Kak Ika punya cara berasa kan? Ya. Apa tu? Oh. Ada apa? Cantiknya. Weh, mana ni? Satu gang. Ya doh. Ya doh. Mata aku. Oh. Boleh-boleh. Cikgu ya. Cikgu ya. Sindikit kopi. Nak ke? Boleh tak ke? Kita tengok dulu. Tengok dulu. Latte ataupun creamy caramel macchiato. Apa? Caramel macchiato pun Spanish latte lah. Biasa orang beli kalau kopi. Spanish latte. Spanish latte yang macam mana? Spanish. Oh. Jangan. Oh ya, Shakespeare tu kan. Ada lagi kau special ni? Shakespeare. Ada lagi kau? Tunjuk aku, tunjuk aku. Panggung tu. Tak boleh. Yang tu. YouTube. Nanti pakcik viral. Pakcik viral. Takut. Spanish latte. Dah. Saya tempat duduk ni.
dia dah. Mesti mencari pahit. Salah kamu yang biasa ni. Dua lah yang biasa ni. Takjap lah. Yang apa ni? Jangan orang salah angkat lagi. Tak apa lah. Fan besar. Belag kita kurang. You are judging me already. Kurang lagi, nanti. Sudah. Main berang lampar lah. Hari ni I bought apa ni? Kabar. Wah, apa balik? Kebalik. Tak tahulah pakcik tu nama apa. But it's from Convex, so let's give it a try. Dan hari ni kita akan try sedikit kopi. Spanish latte. Speaking lah. Baru boleh go international. Spanish. We're latte. Drinking Spanish latte. Yalah. This is the straw. Betul tapi sedap lah. Crunchy. Yeah. Try. Tak tahu. Mak, sorry. Sedap. Dia punya crunchy tu dengar sampai sini. Yeay, saya dapat. You can sense the crunchiness. Saya dapat. Nanya. Saya makan juga, tapi jangan nak mikir. Takut tau. Muka dia. Sedap sangat. Sedap lah. Tunjuklah apa makan. Chicken tender. Okay, hari ni kita makan chicken tenders. Harga dia RM12. RM14. Okay, betul tu je. Tu je. Berapa? Ni 8. 11. 11 ke 10? 11. 12. Oh, faham. Yeay, cakap tau. Takut ya. Tadi tunjuk. Jatuh. Tadi ada Abah Hesa hantar kat Wani. Memadukan. Boleh lah dihilangkan dari cek GPT tu. Yes. Macam apa ni? Tak boleh lah hasil. Ini spend berapa, Kim? Tadi air RM5. Ais krim RM5. RM10. Chicken tenders RM12. So total semua RM25. Tak nak tadi berapa dia? 10. Mana 10 kan? Aina ha? Tek zoom. RM48. Oh, tadi yang kata berapa? RM5. RM5 ya. Air je lah. RM5 tak air. Dia kata tadi 30. Oh, 30. Okeylah. Lebih okeylah. Tengok aku tahu aku punya. Boleh lah. Aku saya dah tahu aku punya. Sebab kata aku nak beli 15 kan. 15 ni 10. Ni RM8 besar ais krim RM5. Tapi sebab abang dia tak apalah kita kira 10 je. Okey. Wow. Balik dari Convex. Marilah kita balik. Aina kat bawah tu. Mari balik sini. Dok masalah sekarang ni the effect of coffee is already Q3. Aina. Okay lah you all, time to balik rumah. Sebenarnya ingat nak tidur dekat desa hari ni. Tapi cadar kat rumah tak bawa balik. Lepas tu ni, contact lens pun tak bawa bekal, tak bawa spek. So like nak tak nak kita kena balik juga. So esok kena balik sini balik sebab ada satu lagi kelas. So sekarang minggu ni minggu convocation. Patutnya selalunya lecturer buat online semua. But ada lecturer dia nak buat physical. So yeah, that's why aku mesti kena main. Nasib baiklah rumah aku 40-50 minit dari sini. So macam boleh lah ulang-alik untuk satu kelas. But then sekarang pun dah nak pukul 6. And orang pun mesti ramai balik kerja. So jam datang kerja. Good luck. Bye-bye.